Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda masih lagi sudi ke channel saya. Okey, untuk tutorial video kali ini, saya akan terangkan macam mana kita nak keluarkan 2D profile melalui 3D part. So, actually dia ada beberapa arahan yang anda boleh guna pakai daripada yang susah hinggalah ke senang. So, jom kita tengok apa arahan-arahan yang boleh digunapakai untuk kita nak convertkan kita punya kita nak keluarkan 2D profile kita melalui 2D part. Jom kita pergi ke AutoCAD. Okay, untuk mengeluarkan atau nak convert 3D part kepada 2D profile, sebenarnya dia ada beberapa arahan yang anda boleh guna pakai. Okay, kita pergi ke arahan yang pertama dulu. Arahan pertama untuk menukar 3D profile kepada 2D profile ataupun kita nak mengeluarkan 2D profile, anda boleh menggunakan arahan flatten. Okay. Untuk menggunakan arahan flatten ni, anda perlu copy dulu anda punya 3D part. Okay, saya copy dulu saya punya 3D part ni ke sini. Okay. So yang ni saya rotate dulu. Saya kena dapatkan dia punya front view dia. Okay, saya menggunakan flatten. F-L-A-T-T-E-N, flatten. So saya nak try yang ni jadi 2D, enter, and then nak showkan hidden line. Kalau kata anda nak showkan, anda ambil yes. Kalau no, anda ambil n lah. Kalau dekat sini saya ambil untuk removekan hidden line, anda boleh ambil yes untuk remove. Kalau tak nak, anda ambil no. So dalam bracket tu no, saya tekan enter. So dia akan loading sikit. So nampak macam tak ada apa-apa perubahan, tapi kalau anda tengok balik, kalau tukar kepada top view, yang ni dah dia punya 3D tu dah jadi penyek dah, dah sengit dah. Jadi kita tengok daripada pandangan sini tu, dia akan jadi sengit macam tu. So dia dah press dah. Jadi kita cuba try tukar yang ni top view. Ok, so saya nak tukarkan pandangan ni kepada asal dia kepada 3D. So saya ambil top, saya tukar view cube saya kepada top. Saya nak tukar pandangan ni kepada drawing yang ni ataupun 3D part ni kepada 2D. So saya ambil flatten, enter. Saya tekan pandangan ni, enter dan enter. Loading. Bila anda tukar kepada home view, nampak dia punya 3D tu dah dipenyekkan ataupun dilenyek lah. Anda presskan anda punya 3D part tu rapat sehingga ke bottom tu. So kalau kata saya nak tukar yang ni jadi pandangan, that's why saya pusing dia punya 3D part tu. So saya tukar kepada top, saya ambil flatten, saya flatten, enter. Saya klik yang ni, saya enter, enter. So tunggu dia loading sekejap, so dia penyekkan kita punya 3D tu. Ok, siap. So saya tukar, so dia dah dapat dia punya 2D tu. Dia dah penyek kita punya 3D tu menjadi 2D. Ya. Okay, yang ni macam orang kata apa, anda kena copy banyaklah 3D. Kalau anda dapatkan pandangan-pandangan tertentu, anda copy banyak pandangan, banyak 3D part, lepas tu anda penyekkan dia. So dia akan jadi macam ni. Cuma yang untuk pandangan-pandangan ataupun anda menggunakan arahan flatten ni, hidden line ni anda kena tukar manually lah. Anda kena cari yang mana hidden line, anda kena tukar manually. Anda kena tukar dia sebab dia akan presskan menjadi single line. Dia bukan menjadi dia terus convert kepada hidden line, tak ada. Dia presskan kita punya 3D part tu menjadi single line. So ini untuk arahan flatten. Cuma flatten ni anda kena copy dulu. Kalau anda guna satu ni, bila dia press, anda tak dapat dah anda punya 3D part tu. So anda kena copy banyak-banyak part yang anda nak presskan ataupun nak flattenkan dia. So ini satu cara yang anda boleh guna pakai untuk convertkan anda punya 3D part kepada 2D. Okay, so saya delete lah. Okay, so nampak macam agak sukar sikit sebab dia tak ada convert hidden line apa semua. Kita pergi ke arahan yang kedua. Okay, arahan yang kedua ni anda boleh menggunakan arahan solve proof.
dia boleh menggunakan arahan soproof. Okay, tapi soproof ni saya cadangkan anda keluarkan satu layer dulu. Contohnya saya keluarkan, saya tekan LA, saya ambil, saya buat satu create satu layer, saya ambil 3D solid. Okay, saya masukkan nama dia 3D solid. Okay, enter. And then saya close. Yang ni saya select jadikan dia sebagai 3D solid. Okay, klik. Klik 3D solid tu untuk layer dia. So dia punya part ni dah tukar menjadi 3D solid. So saya lockkan dia, lock kat sini. Anda boleh ambil lock, anda klik lock tu. Anda klik dia. So yang ni dah lock. So untuk menggunakan arahan soulproof tu, anda kena berada dalam layout. Okay, so sekarang ni saya punya layout dekat sini. So anda boleh pergi dekat layout, anda tekan rectangle. Apa anda nak menggunakan short command, anda type MV for multi view, enter. So dekat bawah tu dia ada banyaklah, banyak arahan atau banyak option-option yang anda boleh guna pakai. Okay, so dekat sini saya ambil 4. 4 tu bermaksud kalau yang hujung sekali anda nampak tu 2 3 4 itu bermaksud view tu anda nak keluarkan multi view tu seberapa banyak. So dekat sini saya keluarkan 4 view lah. Saya ambil 4, enter. So biarkan dia fit masuk dalam paper, saya ambil F for fit. Enter. So dia akan ada 4 view dekat situ. So view yang pertama ni saya double click dia, saya aktifkan dia, saya tukar kepada top. Okay, view yang kedua saya tukar kepada front ni. Okay, view yang ketiga saya tukar kepada side view. So dia ada top, front, side. So yang ni saya akan kekal dia sebagai isometric. Okay. So macam mana kita nak gunakan soproof tu? Okay, untuk dapatkan, untuk keluarkan top, anda kena tukar dia punya view kepada top. Untuk front, anda kena tukar kepada front. Okay, so macam mana kita nak guna soproof tu, anda kena double click dalam tu, dia akan highlight kita punya viewport tu. So anda guna soproof, enter. Okay, select objek, dia suruh select. Saya select objek ni, saya enter. Okay, display hidden line profile line ataupun separate. So saya ambil yes lah. Okay, lepas tu project profile onto the plane, yes, biar dia duduk dekat plane, yes. Ok, tangential, so saya ambil yes juga, y, yes. Ok, biar dia loading dulu kejap. Ok, anda rasa tak macam tak ada apa-apa pun, anda nak tengok dekat mana anda punya view tu dikeluarkan, anda boleh pergi dekat model balik. Anda pergi dekat model, anda nampak yang ni warna kelabu sikit, yang bawah ni terang. So, saya select je semua, saya move. M for move, saya klik, saya buat sini. So, that's why saya kata, saya cadangkan anda buat satu layer, anda lockkan dia. Senang anda nak copy keluar sebab macam flatten tu, kita lenyekkan dekat mana posisi objek tu duduk. Tapi, untuk soproof, dia akan keluarkan di permukaan atau di plane di mana objek tu berada. So, kalau di bottom ni, dia akan duduk di XY, dia akan duduk di plane XY ni. Kalau anda ubah dia punya XY tu di belakang sikit, XYZ ni ke belakang, dia punya XY ataupun 2D profile tu dia akan duduk di permukaan plane XY tu lah. Tapi disebabkan saya punya XY, 3D profile saya berada sama dengan kedudukan XY ni, so that's why dia duduk di bawah. Okay, kita tengok pula macam mana kita nak keluarkan front view dia. So saya double click dalam ni, saya ambil soulproof. Okay, saya ambil enter. Saya klik form view ni, saya enter, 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 enter. Ok, so saya pergi dekat model. So nampak dia akan keluar di plane XY ni. Kalau nampak XY ni, dia akan keluar di plane XY. Kalau XY anda jauh, dia mungkin akan duduk jauh lagi daripada 3D part. Jadi kalau kata XYZ tu anda duduk dekat dengan 3D tu, saya cadangkan anda buat satu layer, lepas tu anda lockkan dia. So senanglah anda nak copy keluar nanti. Contohnya yang ni saya select je semua, saya M for move, saya klik. So yang di lock tu dia tak akan move lah. Ok, untuk kes ni, untuk anda nak tengok daripada top view, kalau top view dia akan jadi skipping macam ni. So anda kena guna 3R, 3 rotate, 3R, enter. So ambil merah ni, so yeah, pusing dia ke bawah macam tu. So bila kita buka top view nanti, dia akan duduk macam ni lah pandangan dia. Ok, so kita pergi ke side view pula. Cuba kita tengok ke side view pula. Ok, saya double click dalam dia, saya ambil soulproof, enter, saya select semua ni. Ok, enter, yes, yes, yes. Okay, dia keluar, so saya pergi dekat model. Dia dah ada dekat plane sini.
tu saya move, bawa ke sini sikit, saya buat dia keluar. And then saya 3R kan dia, klik. Ok, so saya pusingkan dia. Ok, so saya pergi ke layout balik. So yang ni pula saya ambil sopoh lagi untuk keluarkan dia punya ISO view. Symmetric view, saya select objek, saya klik, klik enter. Enter, enter, enter. So sini saya select, saya ambil M for move, saya klik. So, dia akan ada kat sini. So kalau isometric tu, dia hidden line tu anda boleh delete lah. Kalau hidden line tu anda boleh delete, dia buang dia punya hidden line tu. Okay. So dalam masa yang sama, untuk sopro ni dalam masa yang sama, dia akan createkan kita punya layer. So saya ambil layer, LA for layer. Okay, dia akan create profile kita punya semua view tu, dia akan createkan layer dia. Anda tengok dia punya layer ni nanti. Anda nak cari ataupun nak ubah dia punya color, kalau anda nak ubah color dia nanti, anda cari nama PH ni. PH, PH, PH yang mana huruf H di depan ni semua adalah hidden line. Kalau V ni banyak kepada objek. So saya nak hidden line ni. Okay, sekarang ni kalau anda lihat saya punya 2D profile ni, dia tak ada showkan hidden line. Dia akan jadi line yang biasa je. So dia tak tukar dia punya hidden line tu. So, macam mana kita nak buat, kita tengok. Saya ambil LA, enter. Saya ambil PH ni, H ni banyak hidden line. So saya klik dia hidden line ni. Apa hidden line sini. So yang ni hidden line, contohnya saya nak tukar kepada warna magenta. Okay. So line dia saya nak pakai kepada warna, sorry, jenis hidden line. So saya ambil hidden lah. Hidden 2 ni saya ambil okay. And then saya closekan dia. Okay, kalau anda lihat, macam pattern dia takkan create kita. Tapi untuk shortproof, dia akan create untuk kita. Semua ni, dia dah create dah untuk kita. Dia punya objek tu dia dah create dah. Jadi, anda boleh saja menggunakan teknik ni, senang sikit lah untuk ni. Cuma lecehnya, anda kena buat di layout. Anda kena buat di layout, lepas tu kena keluarkan satu-satu. Keluar satu-satu-satu. Kalau silap lagi, dia akan duduk di permukaan lain lah. Jadi, untuk teknik ni pun anda boleh menggunakan dia untuk keluarkan 2D, untuk convertkan 3D profile kita kepada 2D. Okay. Cuma lecehnya kita kena pergi dekat layout lah. Ada tak arahan yang lebih mudah banding dengan shortproof ni? Kalau anda nak lagi mudah, anda boleh menggunakan arahan flat shot. Flat shot ni anda nak tahu dia, anda boleh pergi dekat 3D tools ni. Anda cari section ni, section plan ni, anda cari section ni, anda klik, duduk di bawah ni, nama dia flat shot. Okay? Ataupun anda boleh menggunakan arahan FLA for flat shot. Dia akan keluar box macam ni. Anda ambil dekat ribbon pun sama. Okay, keluar macam ni. Bila keluar macam ni, dia ada insert a new block. Okay, anda nak insert sebagai new block. Lepas tu, yang sekarang yang nombor 2 ni adalah kita nak replace. Kalau kita ada apa-apa perubahan pada 3D part tu, kita nak replacekan dia, kita boleh replace untuk block nanti kita masuk. Nanti saya akan terangkan. So nak, kita nak export that file tu, saya tak rasa tak, saya tak nak exportkan dia. Saya nak berada di dalam kita punya current viewport ni. Okay. So kita boleh untuk foreground ni, anda boleh tukar color dia. Foreground, kalau bahasa mudah anda nak faham, foreground ni adalah object line. Okay. Dengan obscure line ni kalau bahasa mudah kalau nak faham, obscure line ni adalah hidden line. So hidden line anda boleh padamkan dia ataupun showkan dia. Contoh kalau macam foreground ni anda nak tukar dia object line tu kepada warna lain, anda boleh select dekat sini. Ataupun anda ada, anda nak control the by layer, anda boleh ambil by layer lah. Anda boleh ambil by layer. And then jenis type, line type dia anda boleh pakai continuous. Ya, obscure line ni kalau anda, kalau kata anda nak keluarkan isometric, sebab isometric dia tak ada hidden line. So anda boleh hide kan dia lah. Anda boleh untick kan show ni. Okey, lepas tu include tangential edge ni, yes, kita nak include kan lah. Sebab kita ada part-part yang membentuk lengkung-lengkungan tu lah, kita kena show kan dia. So saya create. So once bila dah create tu, dia akan minta dekat mana base dia, saya klik. Enter, enter dan enter. So dia akan duduk dekat sini. Nampak? Dia kerja sengit. Ada tukar kepada top view.
dia akan jadi macam ni. Segala objek yang dikeluarkan dia akan duduk di top view. Untuk flat shot ni, kalau kita buat dia punya pandangan macam mana pun, dia akan duduk di top view ataupun XY plane. Okay, contohnya sekarang ni saya nak keluarkan dia punya top view, anda tukar kepada top view. Kena ambil FLA, enter. So kali ni, so isometric view kita dah keluar. So kali ni saya nak keluarkan dia punya front top view. So top view ni saya showkan lah, kalau ada hidden line dia akan ada wujudkan hidden line. So saya just click create. Saya akan klik macam tu. Enter, enter dan enter. So dia akan keluar top view, dia punya top view. Okay. Ya, sudah ada top view kat sini. So saya nak keluarkan dia punya front view. So saya pergi dekat front view ni. So saya ambil FLA, enter. So kali ni semua okey, saya just create je. Dia dah keluar tu, kalau anda tak nampak dia punya kedudukan, tukar dia punya home view tu. So dia akan duduk, nampak dia duduk macam tu. Klik. Enter, enter, enter. So dia akan keluar dan convert kita punya hidden line siap-siap. Keluarkan kita punya front. In same time, dia akan convert kita punya line tu menjadi hidden line sebab kita dah set daripada awal tadi. Okay, ni untuk front view. Contohnya, kalau kata anda, for example lah, satu lubang ni dah kita buang dia punya lubang tu. So, contohnya sekarang ni, kalau kata kita ada perubahan, contoh kita ada perubahan macam ni kan, yang ni kita nak buang dia punya lubang. So, saya buang satu lubang. So, tinggal tiga lubang lah. So, kalau kita tengok top view dia ni, dia ada lubang atas ni, tak ada lah sepatutnya yang di sebelah atas ni. So, macam mana kita nak buat, kita nak update kita punya block tu. Kita pergi ke top view, LA, enter. So, kali ni saya replace. Saya replace saya punya block tu. Saya select block. Saya klik yang ni. And then saya terus create. So, dia akan automatically update kita punya block tu. So, kalau kata anda nak tukar, anda nak tukar dia punya isometrik ni, sebab isometrik ni ada lubang kan. So anda nak update dia, anda boleh pergi ke home view balik, tukar dia kepada view dia kepada isometrik. So saya ambil FLA, enter. Saya ambil replace, saya select object. Saya select object ni. And then saya create. So dia akan automatically update kita punya top view berserta dengan hidden line yang kita dah buat. So hidden line ni anda boleh hidekan dia lah, kalau kata anda tak mahu. Contohnya anda tak nak sebab dia dah create layer, anda boleh hidekan dia lah. Okay. So tadi dia akan hilangkan kita punya lubang tu. Okay, untuk ni sebab tadi daripada mula tadi kita dah create sekali dengan hidden line kan. Contoh kalau anda silap lah, anda tersilap, anda tak nak dia punya hidden line tu sebab dia dalam block. Jika anda tak nak, anda boleh ambil FLA, enter. So saya, yang ni saya untik je lah. Saya lepas tu saya select objek. Saya select ni untuk replacekan dia, saya create. So dia akan buang kita punya hidden line tu. Okay. Ini untuk flat shot. Okay. Dan dua balik. Biar ada lubang. Okay. So ini agak mudah lah berbanding dengan softproof dan flatten. Dia tak perlulah kita ubah-ubah dia punya pergi ke layout, pergi ke model, layout model. So yang semua ni dia akan ada berada di dalam top view, dan terus create, kita boleh createkan kita punya hidden line kalau kita nak keluarkan 2D dia. Dia lebih mudah berbanding pattern dengan softproof. Sebab softproof kita kena pergi layout, lepas tu kita kena ubah, kita kena rotate pula view dia. Okay, untuk flat shot ni dia lebih mudah lah. Okay, tapi terpulang pada anda, anda lebih suka dan selesa menggunakan yang mana satu. Ya, kalau anda tak puas hati, anda nak lagi mudah juga. Oh, berat ni kalau nak lagi mudah. Nak lagi mudah. Agak-agak ada lagi mudah. Okeylah. Kalau nak lagi mudah, anda boleh pakai satu lagi teknik. Dia tak ada short common lah. Dia ada teknik. Teknik ni anda boleh menggunakan export layout to model. Anda boleh menggunakan export layout to model, tapi dengan syarat jugalah. Mudah-mudah dia bukan mudah buta gitu lah. Dia kena ada kerja sikit lah. Kerja dia, anda kena keluarkan pandangan yang macam ni pun boleh, without dimension ataupun ada dimension pun tak ada masalah. Yang penting dia berada dalam view macam ni,
dalam view macam ni, anda boleh saja, bila dah keluar view macam ni, anda boleh saja guna export layout to model. Tapi dia kena ada view lah, sama ada ada dimension ke, tak ada head, tak ada center line ke, semua ni tak ada masalah. Okay, macam mana kita nak buat, anda pergi dekat tab layout ni, anda right click, anda ambil export layout to model, klik tu, so, dia akan minta di mana location file yang anda nak exportkan tu. So saya nak exportkan dekat sample ni, dan nak saya masukkan nama dia export. Okay, saya masukkan nama export, saya save. Okay, biar dia loading dulu, dia ada loading untuk create apa semua, and then dia akan keluarkan, dia akan pop up satu, dia tanya kita nak keluarkan, nak open ke tak nak. Kalau anda tak mau open, anda boleh ambil don't open lah. Tapi kalau anda nak open file yang dah di convert tu, anda open je. Okay, dia akan berada di dalam model. Daripada layout tu, dia akan berada di model. So, keseluruhan objek atau keseluruhan view tu dah di convert kepada 2D. Tetap lagi berada di dalam keadaan 3D. Semua tu dalam 2D dah. Termasuk dengan anda punya template. Template-template tu dia convert sekali. Senang. Nak mudah sangat kan? Ha, dia bagi semua sekali. Ha, dia bagi semua dengan dimension pun dia bagi. Semua view-view ni semua dia dah, dah ada dekat dekat kita punya model. So anda boleh boleh simpan ataupun boleh edit lah kalau anda nak buat apa-apa dengan 2D ni. Okay? Ha, itu adalah cara yang terakhir lah. Ya, ini yang paling mudah pun, tak tahulah ada lagi ke tak. Ini adalah yang yang terakhir. Anda boleh guna pakai untuk kita nak convert ataupun nak menukarkan kita punya menukar ataupun mengeluarkan 2D profile melalui 3D part yang kita buat tu. Saya review balik. First, kita boleh menggunakan flatten. Kedua, kita boleh menggunakan softproof. Ketiga, flat shot. Dan keempat adalah export to layout. Keempat-empat arahan ni dan teknik ni anda boleh guna pakai. Jadi terpulang pula anda yang mana rasa anda lebih selesa, lebih mudah untuk kegunaan anda, boleh saja anda guna pakai. Jadi itu saja penerangan tutorial kita bagaimana kita nak mengeluarkan ataupun nak menukarkan 3D part kepada 2D profile. Ini sajalah arahan antara arahan-arahannya. Okay, jadi saya harap adalah sedikit manfaat ilmu untuk video saya kali ini. Sekiranya anda suka dengan video ni, jangan lupa like, komen dan share. Sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, komentar dan kritikan, anda boleh saja ajukan perkara tersebut di ruang komen. Sekiranya ada pertanyaan, insyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya. Jadi saya akhiri video ni dengan Assalamualaikum. Bye-bye.